Sabar. Satu, dua. Ya. Woi. Tolong. Ya. Sabar. Apa lu ngeliatin gue, emang gue tipe? Aduh. Anjing nengok. Nope. Ya. Tolong coy. Oke. Ini dia deh, ini. First. Aduh. Double kill. Sabar. Kabur. Ini saatnya. Boom. Boom. Boom, boom. Sabar. Sabar. Kuntilanak. Kita lari masuk. Oh. Oke. Boom, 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 boom. Berlama-lama kemudian. Hello guys. Kok hilang? Boom. Ya. Sini kau. Oh my god. Ya. Boom, boom, boom. Aduh. Woi. Ya. Anjay. 1 2 3 4. Apa tuh? Sabar. Oh. Oh, sakit.